3, 2, 1, go. Left 1. Right 1. Left 2. Right 3. Right 3. Left 4. Don't cut. Left 3. Right 2. Left 5. Sweet, we're in the lead. Right 5. Left turn. Right 1. Left 1. Right 1. Left 2. Right 3. Left 2. Don't cut. Ditch. Left 1. Don't cut. Ditch. Right 3. Jump. Left 1. Right 3. Tightens. Left 2. Left 4. Don't cut. Left 3. Jump. Right 3. Opens. Left 2. Jump. Jump. Right 3. Caution. Rocks. Left 2. Left 4. Right 3. Left 3. Way too fast for me. I've got to change my pants.